Kandis Muhammad Zawawi Ahmad Murni yang menang pilihan raya kecil DUN itu semalam segera memulakan tugasnya pagi ini. Beliau menghadiri majlis penyerahan lembu kurban Negeri Selangor di Shah Alam. Ditanya rancangannya untuk berkhidmat di DUN tersebut, beliau terlebih dahulu akan mencari lokasi sesuai bagi menempatkan pejabatnya bagi tujuan melicinkan peranannya mewakili rakyat. Untuk menerima aduan rakyat, kami meneruskan sementara di pejabat ADUN Seri Muda yang lama. Masih beroperasi di sana dan menerima borang-borang dan juga menerima aduan-aduan di pejabat Seri Muda. Sementara saya dapat lokasi pejabat yang sesuai dan mungkin di kawasan Bandar Puteri kerana pengundi-pengundi minta supaya tidak terlalu jauh dan itu adalah tempat yang paling tengah antara semua kawasan. Beliau meraih 15,427 undi dengan majoriti 5,842 undi menewaskan calon BN Datuk Lokman Nur Adam yang mendapat 9,585 undi dan calon bebas K. Murti 97 undi.